Seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Puan Asma binti Husin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Yang dipertua. Tahniah juga saya ucapkan atas pelantikan. Semoga kita semua akan dapat diperkasakan di bawah kepimpinan Yang Berhormat Datuk pertamanya saya mulakan dulu perbahasan ini dengan satu ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 177. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal-maghrib. Walakin allaziina aamanu billaahi wal yawmil aakhir wal malaa'ikati wal kitaabi wan nabiyyiina wa aataal maalaa 'ala hubbihi dzil qurba wal yataama wal masaakiina perkara kebajikan itu hanya kamu menghadapkan muka ke pihak timur dan barat, tetapi kebajikan itu ialah apabila kita beriman kepada Allah SWT dan hari akhirat, segala malaikat, segala kitab dan sekalian nabi dan mendermanya seseorang akan hartanya sedang dia menyayanginya kepada kaum kerabat, anak yatim, orang miskin dan sehingga akhir ayat. Uh, yang berhormat uh, Datuk yang dipertua, kenapa saya bangkitkan ayat ini? Kerana kita lihat dalam belanjawan kali ini banyak kita membicarakan isu kebajikan khususnya kepada rakyat yang terkesan akibat daripada pandemik oleh itu dalam ayat ini Allah menegaskan bahawasanya asas kepada kebajikan itu bermula daripada pemberkasaan dan tanggungjawab ahli keluarga itu sendiri. Namun begitu apabila kita lihat kepada realiti sekarang apabila bercakap tentang isu kebajikan kebanyakan kita akan menyerahkan kepada agensi yang terlibat seperti JKM. Contohnya kita ada banyak isu yang viral di Kelantan, viral di Kelantan tular jadi apabila satu-satu kes tular, saya ingat ada satu kes ini JKM menyatakan bahawa keluarga ini tidak layak dapat bantuan kerana ayahnya masih muda dan boleh bekerja. Tetapi kemudiannya tular lagi, apabila tular lagi maka akhirnya dia dapat bantuan dan juga dapat bantuan daripada orang ramai. Jadi timbul persoalan di sini adalah bagaimana pula dengan peranan ahli keluarga khususnya kalau melibatkan yang tular itu adalah orang miskin dan anak-anak. Apakah peranan suami, peranan bapa saudara, peranan datuk dan lain-lain. Oleh kerana itu, saya ingin bertanya, adakah kerajaan bercadang untuk merangka pelan tindakan dasar kebajikan masyarakat yang baru dengan hala tuju yang baru? Ini kerana apabila saya melihat di Kelantan kami ada dasar kebajikan negeri Kelantan dan kami memasukkan frasa berkaitan dengan menggalakkan untuk pelaksanaan hak dan tanggungjawab ahli keluarga itu sendiri termasuk keluarga anggota masyarakat haiwan dan alam sekitar. Tetapi saya apabila saya melihat kepada dasar kebajikan masyarakat Malaysia, kita banyak memfokus kepada pekerja sosial, pertubuhan sukarelawan dan masyarakat tempatan serta agensi kerajaan dan swasta. Maknanya tidak dimasukkan frasa berkaitan dengan pemerkasaan ahli keluarga itu sendiri. Oleh itu, saya harap pihak kerajaan dapat meniti perkara ini dan uh, apabila kita melakukan kerja kebajikan Kita tak nak dalam masa yang sama Ia menyebabkan orang lain mengabaikan tanggungjawabnya Khususnya kepada para wali Seterusnya uh, Saya juga ingin bangkitkan tentang uh, Peruntukan uh, untuk Kementerian Wanita, kita lihat peruntukan untuk Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat sebahagian besarnya adalah berkisar tentang bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Adakah pada masa depan kerajaan bercadang untuk mengasingkan kebajikan dan Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat? Ini kerana kita bimbang apabila kita banyak fokus pada kebajikan, jadi apa hal pula dengan pemerkasaan isu wanita, keluarga dan lain-lainlah? Dan apabila bercakap tentang peruntukan, saya melihat peruntukan nampak besar untuk Kementerian Wanita. Contohnya untuk Jabatan Pembangunan Wanita, eh, saya lihat pada tahun 2020 nampak besar iaitu pengurusan 14 juta untuk program 4.3 juta. Nampak perbezaan yang agak ketara antara pengurusan dan program. Dan apabila diturunkan ke negeri, contohnya di negeri Kelantan, maka ia tinggal sedikit saja kerana di kelantan tu ada terlibat dengan pengurusan dan ada juga terlibat dengan program. Kalau kita lihat pada statistik pada tahun 2020 2019 dan 2020, kita lihat Jabatan Pembangunan Wanita hanya berupaya untuk melaksanakan 45 program melibatkan 5375 sasaran dan pada 2020 ia semakin berkurangan menjadi 42 program yang melibatkan hanya 12,000 lebih. Sedangkan kalau kita tengok rakyat Kelantan ni sejuta lebih bila sejuta lebih nampaknya jauh daripada sasaran dan berbanding dengan program yang di bawah esko wanita sendiri di negeri Kelantan kami ada beratus program walaupun dengan bajet yang sangat kecil berbanding dengan persekutuan. Jadi saya harap pihak kerajaan dapat meneliti perkara ini. Saya bimbang kalau kita banyak fokus kepada program-program one off akhirnya program berkaitan dengan memperkasa wanita keluarga itu akan terpinggir. Seterusnya saya juga ingin bertanya tentang Aisuri fasa kedua ketiga bagaimanakah ia akan diteruskan berkaitan dengan Aisuri ini saya lihat kita ada isu dari sudut pencaruman dari segi promosi oleh jabatan pembangunan wanita kita nampak baik tetapi dari segi caruman mereka mungkin mencarum sekali dua lepas tu tak nak carum dah. Sebab saya nampak ada isu pengurusan juga. Pertama, dari segi promosi adalah di bawah tanggungjawab Jabatan Pembangunan Wanita. Tetapi dari segi kutipan di bawah KWHP. Dan KBHP pula, dia tidak boleh ambil kutipan secara tunai. Perlu dicarum melalui bank. Jadi, akhirnya orang-orang yang daripada B40, macam mana mereka nak pergi ke bank, contohnya seminimal RM5 untuk masukkan. Jadi, akhirnya walaupun kerajaan letakkan pertukaran yang besar, tidak tercapai. Seterusnya, saya ingin bertanya tentang isu curfew. Adakah kerajaan akan melaksanakan curfew mandangkan ketika waktu pandemik kita rasa lega, anak-anak kita berada di rumah. Eh? Ataupun mungkin melaksanakan curfew dalam bentuk yang berperingkat. Seterusnya, adakah kerajaan akan melaksanakan insentif untuk tempat kerja mesra wanita dan keluarga? Dalam definisi mesra, kerja, mesra wanita dan keluarga ini, saya rasa patut dimasukkan definisi membenarkan wanita bertudung. Saya dah berhujah macam-macam dah untuk untuk aa, pramugari bertudung, isu safety pun saya dah bagi hujah, isu kesihatan pun dah bagi hujah, tak termasuk isu agama dan lain-lain. Dah saya nampak ketika musim aa, pandemik sekarang Pramugari ni kita tengok pakaian dia pun lebih longgar daripada biasa. Jadi tak ada isu safety yang dibangkitkan sebelum ini. Jadi saya harap pihak kerajaan dapat meneliti lah insentif untuk tempat kerja mesra wanita dan keluarga. Selain daripada, itu saya ingin mengucapkan tahniah kerana banyak senarai bantuan yang telah ditingkatkan oleh kerajaan. Tapi ada satu senarai bantuan yang saya rasa mungkin kita tidak perasan iaitu bantuan anak pelihara sekarang dapat 250, maksimumnya dua anak 500. Tapi kalau kerajaan dapat tingkatkan bantuan anak pelihara, kita dapat selesaikan isu masalah anak terbiar dan anak yatim yang mana dalam hasrat kita anak-anak ini tidak mahu ditempatkan di rumah anak yatim terasing tetapi ditempatkan dalam komuniti. Seterusnya, saya ingin bertanya juga kepada pihak kerajaan tentang isu tula sekarang berkaitan dengan perkahwinan dengan pemain hoki India. di mana... Saya juga turut merasa tempiaslah di, dikecam juga oleh rakyat di luar sana kerana mereka nak dapatkan penjelasan dan laporan apakah sebenarnya status perkahwinan tersebut. Adakah masih Islam, tidak Islam dan lain-lain. Jadi saya mohon penjelasan daripada pihak kerajaan. Seterusnya saya membangkitkan isu Kelantan Kelantan ni adalah antara negeri miskin di Malaysia termasuk Sabah, Sarawak, Terengganu. Tetapi negeri-negeri lain mereka menyandarkan bajet kepada royalti kecuali Kelantan. Jadi Kelantan satu-satunya negeri yang tidak menyandarkan kepada royalti tetapi agenda kebajikan tetap dilaksanakan. Jadi antara isu yang kita nak ketengahkan ialah projek-projek persekutuan yang dijanjikan dan diluluskan oleh kerajaan persekutuan perlu dipercepatkan dipercepatkan pelaksanaannya sebagai contoh tebatan banjir dan lain-lain. Jadi saya ingin bertanya status lah. Insyaallah saya akan serahkan teks ini untuk penelitian pihak kerajaan. Yang kedua, adakah kerajaan bercadang untuk meneruskan cadangan rapid kota baru sebagaimana yang pernah dicadangkan oleh Perdana Menteri yang ke-6 sebelum ini? Adakah pihak kerajaan boleh mempertimbangkan untuk membina sebuah terminal bersepadu seperti terminal bersepadu selatan dan terminal bersepadu gombak kerana rakyat Kelantan merupakan antara pengguna bas ekspres terbanyak di semenanjung Malaysia. Dan saya juga ingin membangkitkan isu keselamatan. Saya nampak pihak persekutuan telah menambah bajet untuk keselamatan di bahagian utara tetapi tidak ada bajet untuk keselamatan di kawasan Kelantan. Sedangkan kami menghadapi isu yang sama dan ketika sekarang ini kita tengok ketika musim banjir, pos keselamatan sempadan juga turut ditenggelami banjir. Okey, seterusnya saya ingin membangkitkan isu pendidikan pula. Untuk isu pendidikan, ini adalah pengalaman saya sendiri khususnya untuk sekolah rendah. Kita dapati kerajaan menyediakan medium seperti Google Meet dan sebagainya. Tetapi tidak banyak kita tengok secara berdepan face to face dilaksanakan oleh guru kerana tidak ada dasar dan hala tuju yang jelas berkaitan dengan aa, bagaimana pembelajaran ketika pandemiklah walaupun begitu saya lihat dalam dasar perikanan kemasaan kita ada 4.2 program disaster risk reduction 4.3 penglibatan ibu bapa dan komuniti. Tetapi apabila berlaku pandemik, kita tak nampak bagaimana guru dan pendidikan beradaptasi sedangkan kita sudah ada latihan berkaitan dengan 4.2 dan 4.3. Dan sekarang juga saya mendapat aduan daripada pihak pentadbir sekolah bahawasanya mereka tidak ada punca kuasa daripada kementerian untuk mengarahkan guru face to face, secara berdepan dengan pelajar dan kebanyakan guru ni dia hanya menyediakan mungkin rujuk buku teks, Google Form jawab soalan dan begitu sahaja. Jadi setiap hari begitu berlangsung daripada bulan tiga dan kemudiannya sekolah sekejap dan sambung balik. Jadi menyebabkan kita agak bimbang pelan pembangunan pendidikan kebangsaan 2017-2035 yang menekankan kepada identiti nasional, kerohanian, akhlak yang mulia tidak dapat dilaksanakan. Akhir sekali saya ingin bertanya juga adakah akan dilakukan satu kurikulum yang baru yang melibatkan ibu bapa dimasukkan juga dalam pedagogi pendidikan kanak-kanak. Sebab kita ni bukan guru Bukan semua ibu bapa adalah guru. Jadi kita tidak belajar tentang pedagogi. Sekurang-kurangnya ada video ringkas satu minit, dua minit daripada kementerian mengajak kami menyertai pedagogi. Saya rasa itu saja uh, perbahasan daripada saya dan saya sokong RU 200, eh, 2021 dan insya Allah sebagaimana Janjikan saya akan serahkan teks ini untuk banyak lagi persoalan yang saya timbulkan. Sekian terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat Puan Asma binti Husin.